بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد رَبِّ اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما ورزقني فهما اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته apa khabar muslimah semuanya hari ini? Uh, Alhamdulillah kelas kita hari ini ialah pada uh, Ramadan kita yang pertama pada tahun 2020. Okey dalam keadaan kita berhadapan dengan uh, pandemik COVID-19. Tapi bagi saya insya-Allah walaupun kita berada pada keadaan yang sukar pada waktu ini insya-Allah Ramadan kita dapat uh, berlangsung dan berjalan sebagaimana biasanya uh, dengan keadaan kita yang tidak berputus asa untuk terus beramal soleh okay, pada bulan Ramadan ini. Baik, hari ini kita tetap akan teruskan perbincangan kitab Al-Bidayah wa An-Nihayah. Tetapi, sempena pada bulan Ramadan ini, perbincangan kitab Al-Bidayah wa An-Nihayah kita kata sebagai perbincangan versi Ramadan. Okay? Perbincangan versi Ramadan. Dan pada hari ini, Alhamdulillah, kita dah masuk kepada bahagian yang kedua tentang uh, kisah Abu Bakar radhiyallahu anhu. Okey, tentang kisah uh, biografi beliau kita dah, uh, dah habiskan perbincangannya ya. Jadi hari ini kita akan masuk bagaimana Abu Bakar radhiyallahu anhu beliau diangkat dan dilantik menjadi khalifah pertama dalam sejarah pemerintahan Islam setelah kewafatan Nabi saw. Dan perbincangan kita pada hari ini akan melihat uh, situasi dan keadaan yang menunjukkan bagaimana pada masa itu uh, kita panggil sebagai uh, nak kata signal pun susah lah bukan signal apakah petunjuk uh, apakah petunjuk yang jelas uh, membuktikan bahawasanya Abu Bakar radhiyallahu an layak untuk menjadi khalifah ataupun pemimpin masyarakat Islam pada masa itu setelah kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan pada hari ini kita akan masuk pada muka surat yang ke-29. Okey, muka surat yang ke-29 bahagian yang kedua iaitu bertajuk Abu Bakar radhiyallahu an dibaiat menjadi khalifah. Uh, pertama di situ kita ada sebuah subtopik yang bertajuk khutbah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lima hari semenjelang wafat lima hari menjelang wafat baik di sini saya baca sedikit nanti kita kita akan uh, simpulkanlah uh, perbincangan uh, yang akan kita uh, bawa tentang Uh, apakah petunjuk-petunjuk yang yang membuktikan bahawasanya Abu Bakar layak untuk menjadi seorang khalifah antaranya di sini lah berkenaan dengan khutbah Nabi yang Nabi sampaikan pada masa itu sebelum kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan di sini dikata lima hari eh, lima hari menjelang kewafatan dan hal itu berlaku pada hari Kamis lima hari menjelang wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbah yang agung yang menerangkan keutamaan Abu Bakar As-Siddiq dibandingkan seluruh sahabat lainnya. Maksudnya begini. Pada masa itu ada khutbah yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan para ulama menjelaskan bahawa khutbah ini ianya menjadi petunjuk. Kerana dalam khutbah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan ataupun Nabi mengangkat pribadi Abu Bakar radhiyallahu an sebagai orang yang dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu ya kita lihat di sini. Uh, di ditambah lagi ya instruksi maksudnya arahan Nabi di, di hadapan seluruh sahabat lain sahabat agar Abu Bakar ditunjuk menjadi imam kaum muslimin dalam solat. Mungkin khutbah Nabi ini merupakan pengganti dari keinginan beliau untuk mewasiatkan siapa yang menjadi penggantinya. Dalam khutbah ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mandi sebelumnya kemudian keluar untuk solat bersama kaum muslimin dan kemudian yang menyampaikan khutbah beliau. Dan hal yang pertama kali disebutkannya setelah memuji Allah adalah perihal orang-orang yang terbunuh di perang Uhud di mana beliau berdoa dan memohon ampunan untuk mereka kemudian beliau berkata Jadi dalam khutbah itu setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan mereka yang mati syahid dalam peperangan Uhud lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut tentang perihal orang-orang muhajirin. Yang mana kalau kita lihat ya dalam teks bahasa Arabnya dalam kitab kita, buku surat 29, ha, okay, jangan hilang fokus, saya belum hilang fokus, okay, muslimah semuanya, saya tahu hari ini puasa. Okay. Kita puasa hari ini kan, okay, jangan lembik sangat. So, di sini lihat. Ya ma'asyaral muhajirin. Apa kata Nabi dalam khutbahnya? Ya ma'asyaral muhajirin, innakum asbahtum. Taziduna wal ansaru ala hayatihah, la tazid. Wa innahum aibati aibati allati awaitu ilaiha fa akrimu karimahum wa tajawazu an maksudnya wahai sekalian kaum muhajirin sesungguhnya jumlah kalian semakin bertambah okay, nabi beritahu kepada para sahabat masyarakat Islam yang ada di situ orang muhajirin jumlahnya semakin bertambah kenapa nabi kata semikian sebab begini ya muhajirin ni asalnya siapa Siapa muhajirin? Okey, ada yang jawablah. Cuma saya tak dengar je. kan? Ke siapa ke masih lagi ada yang blur? Muhajirin ansar tu siapa? Okay. muhajirin adalah mereka yang berhijrah daripada Makkah ke Madinah. Pada uh, dan mereka pergi ke Madinah, Madinah ni merupakan uh, tempat yang mana um, untuk meneruskan uh, penghidupan eh pada masa itu. Dan kemudian Nabi kata golongan muhajirin semakin bertambah maknanya ramai di kalangan uh, penduduk di Makkah okay, pada akhir-akhir uh, hayat Nabi SAW, kebanyakan daripada mereka berhijrah daripada Makkah ke Madinah kerana Nabi SAW uh, menginap di situ kemudian, uh, kita lihat di sini, apa kata Nabi, sementara kaum ansar tetap sebagaimana adanya tidak bertambah uh, kaum ansar, maknanya penduduk tetap di Madinah, tetap begitu tak bertambah, Okey dan sesungguhnya mereka adalah ibarat rumah tempat kembaliku. Ini Nabi kata apa? Uh, orang Ansar ni seperti tempat rumah Nabi. Tempat yang Nabi kembali. Kan kalau kita lihat pada pada zaman awal-awal uh, Islam uh, mula nak meningkat naik kan. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mendapat tempat di Makkah. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah dan Madinah ni adalah penduduk tetap Ansar. Mereka memberi ruang dan peluang kepada Nabi SAW untuk duduk di Madinah dan juga menjadi ketua di situ, memerintah mereka okay, memerintah itu maksudnya um, um, menjadi pemimpin kepada mereka sebab itu Nabi kata, umpama tempat kembali dia, tempat aku kembali rumah tempat kembaliku oleh kerana itu, hormatilah orang-orang yang mulia di antara mereka jadi ini pesanan Nabi SAW orang ansar Muhajirin sekarang dah bertambah Maka Muhajirin jangan lupa Tentang pengorbanan yang dilakukan oleh Orang Ansar Ini pesanan Nabi dalam khutbahnya Jangan lupa tentang apa yang telah Dikorbankan oleh orang Ansar Sebab mereka ini telah menerima kita Di saat kita Dipulaukan daripada Tempat asal kita jadi Nabi pesan kepada muhajirin, hormatilah orang-orang yang mulia di, di antara mereka dan maafkanlah orang-orang yang berbuat kesalahan dari mereka. Maksudnya biasalah kita ni kadang-kadang ada silap faham, ada benda-benda yang kita cakap terburis kata dan perasaan. So sikit-sikit, sudahlah sikit-sikit tu Nabi kata, maafkan sahaja. Okay? Baik, so, kemudian Nabi pun melanjutkan. Setelah Nabi SAW sebutkan kan Tentang muhajirin, tentang ansar Lalu Nabi kata apa? Ayuhannas إن عبدا من عباد الله قد خيره الله بين بين الدنيا وبين ما عند الله فاختار ما عند الله Wahai sekalian manusia sesungguhnya seorang di antara hamba-hamba Allah diberi kesempatan untuk memilih antara dunia atau memilih apa-apa yang ada di sisi Allah maka dia memilih apa-apa yang ada di sisi Allah maka ketika itu ketika Abu Bakar radhiyallahu an dia mendengar ucapan Nabi itu tadi dia pun faham Okey, dia pun faham. Dari sekian ramai para sahabat, beliau menangis mendengar apa yang diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut. Dan kalau kita lihat kepada uh, sebuah uh, riwayat yang lainnya sebab di sini didatangkan kepada kita dengan uh, kepelbagaian riwayat untuk menunjukkan betapa kisah ini uh, memiliki jalur-jalur uh, periwayatan yang kuat dari sudut hadisnya. Okey. Kemudian uh, kalau saya, saya tak nak habiskan ya, perbincangan di situ, saya nak terus pergi kepada muka surat 31. Sebab dia ada beberapa bentuk pengulangan dalam hadisnya. Sebab hadisnya sama. Cuma hanya dibentangkan kepada kita dengan uh, redaksi yang berbeza sahaja. Periwayat yang berbeza sahaja. So, di sini diambil pula uh, daripada Imam Ahmad. Okay, riwayat daripada Imam Ahmad. Yang menceritakan tentang perkara yang sama. Namun di sini ada sedikit penambahan untuk menguatkan jalan cerita tentang bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan petunjuk kepada masyarakat pada masa itu bahawasanya Abu Bakar adalah orang yang layak untuk dilantik selepas kewafatan Baginda. Okey. So di sini kita lihat Imam Ahmad berkata muka surat 31. Okey. Imam Ahmad berkata Amir menyampaikan kepada kami, dia berkata, Fulaih menyampaikan kepada kami dari Salim Abu Nadar, dari Bushir bin Sa'id dari Abu Sa'id radhiyallahu an. Beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkhutbah kemudian berkata, Inna Allah khayyara abdan bayna dunya wa baina indah. Ini sama ya sebagaimana yang tadi baru saya bacakan pada muka surat 30. Okey hadisnya hampir sama di situ. Kemudian fakhtara zalika zal fakhtara zalika al-abdu Maksudnya sesungguhnya Allah memberi kesempatan kepada seorang hamba memilih antara dunia dan apa-apa yang ada di sisi Allah. Maka hamba tersebut memilih apa-apa yang ada di sisi Allah dan disebutkan dalam riwayat ini ketika Abu Bakar radhiyallahu an dia mendengar ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tadi mengalirlah air matanya mengalirlah air matanya dan disebutkan Abu Said berkata seketika itu Abu Bakar menangis dan kami hairan kenapa beliau menangis padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanyalah menceritakan tentang seorang hamba yang diberikan pilihan Namun akhirnya kami pun faham kenapa Abu Bakar mengalirkan air matanya tak kala dia mendengar ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tadi. Jadi di sini sebenarnya yang nak dimaksudkan ialah Rasulullah lah orang yang diberi pilihan tersebut. Maka Abu Bakar lah orang yang paling mengetahui tentang itu, tentang maksud yang diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka waktu itu juga Nabi kata apa? Lau kuntum mutakhizan khalilan ghaira rabbi lat takhaztu Bakr. Hadis ini kita dah banyak kali ulang. Okey, pada kuliah kita yang pertama saya rasa saya dah baca, kuliah kita yang kedua pun saya dah baca. Uh, kuliah kita yang ketiga. Okey, ini kuliah kita yang ketiga. Okey, kuliah kita yang ketiga Hari ini kita baca maknanya dah tiga kali dah kita baca tentang bagian pujian yang Nabi SAW berikan kepada Abu Bakar. Yaitu Nabi kata apa? Andai saja aku boleh mengangkat seorang kekasih selain Allah untuk, uh, untuk yang se, se, sebagai seorang uh, se, apa ni? Menjadi kekasih dekatku selain Allah, pastilah aku akan memilih Abu Bakar. Namun Nabi kata wala kinahulatul islami wa mawaddatuhu tetapi cukuplah persaudaraan Islam dan kecintaan kerananya. La yadhqa fil masjid babun illa sudda illa babu Abi Bakr. Dan Nabi kata apa setelah ini jangan ada lagi rumah-rumah yang pintunya mengarah ke masjid kecuali ditutup kecuali pintu Abu Bakar sahaja. Maka di sini uh, dan Imam Al-Bukhari juga meriwayatkan hadis ini dari dari jalan Abu Amir Al-Aqadi. Dia okay, menunjukkan bahawa ada periwayatan lain Okay, tentang apa yang dah kita bacakan tadi. So, tadi ya kita nampak jelas. Dalam khutbah Nabi ini merupakan khutbah yang disampaikan oleh Nabi SAW di, uh, di akhir. Uh, di menjelang menjelang uh, kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam khutbah ini ada ada uh, kita panggil uh, unsur ataupun satu point yang penting boleh kita ambil di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memuji Abu Bakar radhiyallahu an sebagai orang yang Nabi kata kalau bolehlah diambil sebagai khalil kekasih dekat dia paling dekat selain daripada Allah Subhanahu wa taala maka dikata pasti dia akan mengambil Abu Bakar tapi tidak yang ada dalam agama kita ialah tentang persaudaraan dalam Islam dan kasih sayang itu kecintaan sesama saudara tak boleh nak ambil sampailah nak cinta sampai ke tahap khalil tadi tak boleh jadi di sini para sahabat melihat itu merupakan bentuk pujian yang Nabi berikan menunjukkan betapa kedudukan Abu Bakar radhiyallahu an di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu istimewa tidak dapat disangka lagi dan kita pun dah bincangkan tentang keutamaan-keutamaan yang dimiliki oleh Abu Bakar radhiyallahu an pada minggu yang lalu. Untuk membuktikan bahawasanya dalam diri Abu Bakar itu ada sesuatu keistimewaan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tonjolkan kepada kita yang mana ianya tidak ada pada sahabat-sahabat Nabi yang lain. Okey, so itu merupakan petunjuk yang pertama. Yang ada pada diri Abu Bakar menunjukkan beliau layak untuk diangkat sebagai seorang khalifah. Baik, seterusnya kita lihat ya pada subtopik yang berikutnya. Uh, muka surat 32, perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar Abu Bakar radhiyallahu an menjadi imam bagi para sahabat dan Rasul sendiri ikut keluar melaksanakan solat di belakangnya dalam beberapa kesempatan. Okey. So di sini tadi eh kita satu kita bincangkan tentang pujian Nabi. Ten <coughs> uh, pujian Nabi, maaf eh. <coughs> pujian Nabi tentang diri Abu Bakar radhiyallahu anhu Dan di sini kita lihat uh, ketika Nabi SAW sedang sakit, sakit yang menyebabkan kepada kewafatan Nabi, pada masa itu Nabi tak mampu untuk bangkit menjadi imam kepada uh, para sahabat dan masyarakat Islam pada masa tersebut. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengarahkan Abu Bakar radhiyallahu uh, an sebagai pengganti Nabi untuk meng mengimamkan solat kaum muslimin pada masa itu. Dan di sini uh, kita dapati itu merupakan petunjuk yang jelas bahawa Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam memberitahu kepada para sahabat Abu Bakar adalah orang yang layak untuk mengganti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey, kalau uh, dalam buku kita ya, uh, saya tak takkan baca muka surat 3233 sebab periwayatan-periwayatan yang disebutkan, boleh baca sendiri ya tidak ada masalah. Sebab di situ di, diceritakan kepada kita tentang uh, kisah yang sama. Sebab se, sepanjang uh, per, perbincangan dalam subtopik yang ini di disebutkan kepada kita dengan uh, kepelbagaian hadis uh, kepelbagaian riwayat yang menceritakan tentang Abu Bakar diperintahkan ataupun ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai pengganti baginda untuk mengimamkan solat kaum muslimin pada masa itu dan ustazah cuma nak ambil uh, hadis yang yang uh, straight forward lah yang mudah untuk kita faham tapi yang depan-depan tu bukan saya kata susah tidak, cuma ceritanya sama. Tapi di sini saya cuma nak ambil satu hadis ataupun dua hadis. Okey, yang uh, yang lebih mudah untuk kita bincangkan. Baik, terus ya pergi pada muka surat 35. Pergi pada muka surat 35, perenggan yang kedua. Okey, perenggan yang kedua, paragraf yang kedua. Uh, pada paragraf kita yang kedua, perenggan kita yang kedua ada disebutkan tentang sebuah hadis dalam as-sahihain kalau kita kata as-sahihain bermakna hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim okey jadi kalau kita kata as-sahihain bermakna sumbernya dalam riwayat Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim baik dalam kitab as-sahihain dari hadis Abdul Malik bin Umair dan Abu Burdah dari Abu Musa dari ayahnya dia berkata ketika Rasulullah sakit Beliau bersabda perintahkan agar Abu Bakar solat mengimamkan orang ramai. Okey, mengimamkan orang ramai. Mengimami maknusnya lah dalam buku ni situ kan. Dia, dia dia sebut semikian. Jadi perintahkan agar Abu Bakar solat mengimamkan orang ramai. Maka Aisyah menjawab, wahai Rasulullah, sesungguhnya Abu Bakar adalah seorang lelaki yang memiliki perasaan yang halus, sensitif. Dan jika dia menggantikan posisi anda, maknanya jika Abu Bakar dia gantikan tempat anda, nescaya dia tidak akan sanggup. Rasulullah menjawab, perintahkan Abu Bakar menjadi imam. Maka sejak itu Abu Bakar menjadi imam solat di masa Rasulullah hidup. Maksudnya sepanjang Nabi sallallahu alaihi wasallam sakit itu, Abu Bakar dia dialah yang di, diangkat dan dilantik menjadi imam solat menggantikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, seterusnya ya, kita lihat ada riwayat Imam Ahmad yang menceritakan dengan lebih panjang lebar. Apa yang berlaku pada waktu itu? Dan di sini kita lihat, uh, panjang sekali ya ceritanya. Hadisnya panjang sekali. Baik, tak apalah saya baca. Kita baca bersama ya. Uh, jangan hilang fokusnya. Okey, kita baca bersama. Baik, Imam Ahmad berkata, telah berkata kepada kami Abdul Rahman bin Mahdi. Dia berkata, kami diberitahu oleh Zaidah dari Musa bin Abi Aisyah, dari Ubaidullah bin Abdullah. Dia berkata, aku masuk menjumpai Aisyah dan kutanyakan padanya. Mahukah anda menceritakan kepadaku perihal Rasulullah sakit? Jadi pada masa itu ada seseorang datang berjumpa dengan dengan Aisyah radhiyallahu anha. Dia minta supaya Aisyah ceritakan apa sebenarnya yang berlaku ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam jatuh sakit. Jadi Aisyah pun ceritakan kepada dia. Yaitu uh, dia kata uh, beliau pun berkata, "Baik, ketika penyakit beliau semakin berat maknanya Aisyah pun ceritakan ketika penyakit nabi ni semakin teruk pada masa uh, akhir kehidupan nabi kan semakin teruk maka uh, mana tadi beliau berkata apakah orang-orang telah solat nabi tanya orang dah, dah dah tunaikan solat ke kami katakan belum mereka menunggu anda wahai rasulullah jadi ketika nabi sakit nabi tanya dengan uh, Aisyah orang semua dah solat Aisyah kata belum sebab mereka tunggu kamu wahai Rasulullah. Dan Nabi kata apa? Okey, tuangkan air ke dalam bejana untuk Nabi mandi, okey. Kami segera melakukannya kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mandi. Ketika selesai beliau pun siap-siap berangkat untuk menunaikan solat, untuk menjadi imamlah kepada kaum muslimin. Namun akhirnya baginda jatuh pingsan. Jadi okay, pada masa itu baginda jatuh pingsan dan tak berapa lama kemudian beliau kembali sedar dan bertanya. Jadi selepas itu lepas Nabi pingsan tu kan, Nabi pun sedar balik. Bila Nabi sedar kembali, Nabi tanya, "Orang dah solat?" Okey, mereka semua dah solat. Dan kami jawab, "Belum wahai Rasulullah." Sebab apa? Mereka sedang menunggu anda. Sekali lagi, Nabi minta supaya dituangkan air ke dalam bejana untuk Nabi mandi. Setelah Nabi mandi dan Nabi siap-siap, Nabi nak bangun untuk pergi menunaikan solat menjadi imam kepada kaum muslimin. Pada masa itu, baginda jatuh pingsan sekali lagi. Okey, baginda jatuh pingsan sekali lagi. Baik, seterusnya kita lihat ya di sini. Maka kami kembali menuangkan air, kita tadi saya dah ceritakan. Um, dan tak lama, maknanya tiga kali, tiga kali Nabi SAW uh, jatuh pingsan Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun sedar, Nabi minta sekali lagi air untuk Nabi mandi. Namun bila Nabi dah mandi, dah siap-siap nak pergi menunaikan solat untuk menjadi imam kepada kaum muslimin, Nabi pingsan sekali lagi. Baik. Uh, kemudian pada kali yang ketiga, eh uh, Aisyah berkata, sementara orang-orang dalam keadaan yang hening di masjid. Pada masa itu semua keadaan yang senyap. Sebab tunggu Nabi lama juga mereka tunggu Nabi. Dan Aisyah kata, sambil menanti kedatangan Rasulullah untuk melaksanakan solat Aisyah, insya, maka Rasulullah mengutus seseorang menjumpai Abu Bakar agar menjadi imam solat. Dan pada masa itu, dah kali ketiga kan, Nabi dah tak mampu dah. Maksudnya dah tak, tak larat untuk bangun, Nabi pun perintahkan supaya ada orang yang mengutuskan Abu Bakar untuk menggantikan tempat Nabi sebagai imam solat pada malam itu jadi uh, Abu Bakar adalah seorang yang macam maka Rasulullah se se maka Rasulullah mengutus seseorang menjumpai Abu Bakar agar menjadi imam solat dan Abu Bakar adalah seorang yang memiliki hati yang sensitif maksudnya hatinya uh, mudah menangis kan ada orang begitu ada orang jiwanya lembut kan uh, dalam dalam hati ada taman. so dia suka sangat perkataan tu kan. So saya kata so, so, tak tak habis, habis dalam hati ada taman, dalam hati ada taman. Tak apalah daripada dalam hati ada hutan. Kan betul tak? Okay so maknanya Abu Bakar ni orangnya jiwanya lembut. Mudah menangis, baca ayat Al-Quran kan bila ayat Al-Quran itu menyentuh jiwanya dia akan nangis. Jadi di sini uh, kita panggil Abu Bakar adalah seorang yang berhati sensitif lembut maka dia berkata kepada Umar jadi Abu Bakar kata kepada Umar wahai Umar majulah anda sebagai imam untuk solat tapi apa kata Umar anda lebih berhak untuk menjadi imam bila Abu Bakar sampai Abu Bakar kata, kata Abu Bakar kata kepada Umar Umar jadilah imam tapi Umar kata tak engkau lebih berhak untuk menjadi imam maka di sini kita lihat Uh, maka beberapa hari sejak itu Abu Bakar lah yang menjadi imam solat. Satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merasa badannya agak lebih ringan dari biasanya. Jadi ada beberapa ada satu hari masa tu Nabi rasa badannya agak sedikit cergas. Okey, agak sedikit uh, ringan lalu maka beliau keluar dipapah oleh dua orang. Salah satunya adalah Al-Abbas untuk melaksanakan solat zuhur. Ketika Abu Bakar melihat keadaan Rasulullah, maka dia bersiap-siap untuk mundur. Jadi bila Abu Bakar nampak Nabi keluar untuk solat zuhur pada masa itu kan, Abu Bakar yang dah standby nak jadi imam tu tadi kan, dia ke belakang. Okay? Dan beliau Uh, namun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintahkan agar dia tetap di tempatnya. Tapi Nabi perintahkan Abu Bakar tetap di tempat itu. Maka Abu Bakar dan dan beliau memerintahkan kepada dua orang yang memapahnya tadi agar mendudukkan beliau di samping Abu Bakar. Maka Abu Bakar solat dalam keadaan berdiri sementara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat dalam keadaan duduk. Okey. Baik, Ubaidullah berkata, maka aku masuk menemui Ibn Abbas dan berkata padanya, maukah engkau ku ceritakan apa yang disampaikan Aisyah tentang sakit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dia berkata, ya, ceritakan. Maka aku menceritakan seluruhnya dan dia tidak sedikit pun mengingkari apa yang ku beritakan, kecuali satu pertanyaan. Apakah Aisyah memberitahukan kepadamu siapa nama lelaki yang memapah Rasulullah bersama Al-Abbas? Ku katakan tidak. Dia berkata, sesungguhnya dia adalah Ali radhiyallahu anhu. Okay. dia adalah Ali radhiyallahu an. Jadi di sini kita lihat. Pada masa itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan sahaja melantik Abu Bakar sebagai imam menggantikan tempat Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam untuk uh, meneruskan solat berjemaah ketika Nabi sedang sakit kuat. Tetapi dalam masa yang sama uh, ini mengapa kita kata sebagai satu petunjuk yang kuat. Nabi juga solat sebagai Makmum di di belakang uh, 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 solat sebagai makmum uh, yang mana solat itu diimamkan oleh Abu Bakar. Tadi kan Nabi keluar dipapah oleh Al Abbas dan juga Ali radhiyallahu anhu ma. Kemudian uh, Abu Bakar melihat Nabi datang dia mundur. Tapi apa kata Nabi? Nabi tu perintahkan dia terus jadi imam dan perintahkan supaya diletakkan jadi sebelah Abu Bakar dia dia solat sebagai makmum di situ. Dan ini merupakan petunjuk yang jelas betapa Nabi me, me uh, mengambil Abu Bakar sebagai orang yang dipercayai sebagai pengganti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, baik kalau kita lihat kepada riwayat yang berikutnya di situ ya, ada di bawahnya pada muka surat 36 pada perenggan yang bawah sekali kita ada riwayat daripada Imam Al-Bukhari yang atas tadi yang kita baru baca ia adalah riwayat daripada Imam Ahmad okey so di bawah ini kita ada riwayat Imam Al-Bukhari yang berkata dalam sahihnya <coughs> telah berkata kepada kami Abu Yaman, dia berkata telah berkata kepada kami Shu'aib dari Az-Zuhri, dia berkata telah berkata kepadaku Anas ibn Malik dan beliau adalah seorang yang selalu mengiringi Nabi SAW serta berkhidmat kepada beliau. Ya, Anas ibn Malik Malik ni kita boleh anggap macam aa, PA, PA Nabi sallallahu alaihi wasallam jugalah. Okay, kerana dia sentiasa berada di samping Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahawa Abu Bakar solat menjadi imam mereka ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan yang sakit di mana beliau wafat. Maksudnya dengan sakit itu Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Maka pada hari Isnin saat mereka sedang solat berjamaah tiba-tiba Rasulullah menyingkap tirai penutup rumahnya sambil melihat kepada kami. Wajah beliau putih laksana kertas dalam keadaan tersenyum lebar. Uh, konsentrasi kami nyaris terganggu disebabkan perasaan senang dapat melihat Rasulullah. Abu Bakar mundur ke belakang untuk masuk ke dalam saf dengan anggapan bahawa Nabi akan keluar mengimamkan solat. Namun, didapati Rasulullah mengisyaratkan kepada kami agar melanjutkan solat. Kemudian beliau menutup tirai penutup rumahnya. Eh, Nabi SAW ada buka Atirai di rumah Nabi, lihat ke dalam masjid uh, dalam keadaan yang wajah yang berseri-seri, melihat keadaan uh, masyarakat uh, kaum Muslimin pada masa itu dan mereka rasa tenang, senang, eh, tenang dan senang melihat wajah Nabi SAW yang begitu berseri-seri. Kemudian Abu Bakar sangka Nabi akan keluar untuk mengimamkan solat pada masa itu, tapi ternyata Nabi suruh mereka lanjutkan solat. Dan Nabi pun tutup kembali tirai okay, uh, rumahnya. Dan disebutkan, ya, akhirnya beliau wafat pada hari itu juga. Akhirnya Nabi SAW meninggal dunia pada hari itu juga. Okay. Dan Imam Muslim meriwayatkan hadis ini dari hadis Sufyan bin Uyayna dan Salih bin Kaisan berserta makmar dari Az-Zuhri dari Anas. Uh, Zuhri dari Anas. Baik. Uh, kemudian eh, kita lihat di sini, Ada juga riwayat yang lain uh, daripada Imam Al-Bukhari yang mana dia berkata, telah berkata kepada kami, masih kita pada muka surat 37 ya, muslimah. Kemudian Imam Al-Bukhari berkata, telah berkata kepada kami, Abu Ma'mar. Dia berkata, telah berkata kepada kami, Abdul... Abdul Warith, dia berkata, telah berkata kepada kami Abdul Aziz dari Anas Ibn Malik, beliau berkata, tiga hari Rasulullah tidak dapat keluar menjadi imam salat. Maka hari ketiga setelah iqamat dikumandangkan, Abu Bakar bersiap-siap untuk maju. Namun untuk mundur tadilah kan yang kita ceritakan tadi. Namun Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Bukalah hijab rumah ini." Ketika wajah Nabi muncul, maka seketika kami merasa tidak ada pemandangan yang lebih indah dari wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang muncul kepada kami. Namun beliau mengisyaratkan agar Abu Bakar tetap menjadi imam dan kemudian beliau kembali menutup kain rumah beliau. Dan pada hari itulah beliau sallallahu alaihi wasallam wafat. Okey? dan kalau kita lihat ya kepada aa, perenggan yang bawah sekali dikatakan bahawasanya ini merupakan dalil yang paling jelas bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak solat subuh pada hari Isnin secara aa, bersama jemaah dan beliau tidak dapat keluar rumah selama tiga hari dengan demikian, dapat kita katakan bahawa solat beliau terakhir bersama jemaah adalah solat zuhur sebagaimana yang dijelaskan dalam hadis Aisyah tadi. Dan hari itu adalah hari Kamis, bukan hari Sabtu dan bukan pula hari Ahad. Uh, Okeylah, tak apa. Sampai situ saja. Boleh lihat pada perenggan yang uh, bawah sekali ya. Uh, saat, muka surat 38 kita saya nak baca perenggan ke perenggan kedua. Maaf perenggan yang ketiga. Okey perenggan yang ketiga. Yang perlu digaris bawahi. Jumpa? Jumpa tak? Okey. Yang perlu digaris bawahi di sini iaitu sikap Rasulullah yang meng, mengedepankan Abu Bakar As-Siddiq sebagai imam bagi seluruh sahabat dalam solat yang merupakan rukun terbesar dari bahagian rukun-rukun Islam yang bersifat amaliyah. Okey, so daripada hadis yang kita baca tadi tentang Nabi sakit, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam pingsan, tak dapat bangun untuk menjadi imam bagi um, bagi kaum muslimin ni pada masa itu, siapa yang Nabi lantik adalah Abu Bakar radhiyallahu an. Walaupun Abu Bakar pada masa itu kan Abu Bakar kata kepada Umar, jadilah imam, tapi Umar menolak. Umar sendiri kata apa? Anda lebih berhak untuk menjadi imam. Okey, dan itu adalah arahan dan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada juga masa ketika uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam sakit tu tadi kan, Nabi keluar menjadi makmum kepada Abu Bakar radhiyallahu an. sebab itu dia kata yang poin yang kita nak ambil di sini lah bagaimana pada masa itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengedepankan sahabatnya yang bernama Abu Bakar radhiyallahu an itu tadi untuk menjadi pengganti Nabi dalam urusan solat maka di sini kalaulah untuk urusan-urusan yang lain terutamanya tentang urusan menjadi pemimpin setelah kewafatan baginda tepatlah untuk memilih Abu Bakar sebagai khalifah atau pengganti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau dalam solat sudah begitu keadaannya yang menjadi satu rukun yang terbesar dalam agama kita, kan? Maka untuk hal kepemimpinan seharusnya wajar juga. Baik. Dan di sini ya kita ada pandangan daripada Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari yang berkata, Perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memajukan Abu Bakar adalah satu perkara yang mendasar iaitu daruri dalam agama Islam dan al ashari juga berkata sikap Rasulullah ketika mengedepankan Abu Bakar sebagai imam solat adalah petanda bahawa beliaulah orang yang paling alim dari seluruh sahabat dan yang paling baik bacaannya sebagaimana yang terdapat dalam sebuah hadis yang disepakati kesahihannya oleh ulama bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ya ummul qawma aqra'uhum li fa in kanu fil qiraati sawa'an fa a'lamuhum bisunnah fa in kanu fi sunnati sawa'an fa akbaruhum sinnan fa in kanu fi sinni sawa'an fa aqdamuhum musliman uh, hadis ini eh? dikeluarkan, diriwayatkan oleh Imam Muslim yang mana disebutkan bahawasanya tentang ciri-ciri uh, orang yang seharusnya dilantik menjadi imam dalam solat disebutkan oleh Nabi dan menurut kepada uh, Abu Hasan Al-Asy'ari ia adalah bertepatan dengan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan uh, iaitu bila orang-orang yang berhak menjadi imam uh, muka surat 39 ya lihat tulisan yang italic di situ yang garis miring garis miring pula yang yang perkataan yang yang apa italic lah orang yang berhak menjadi imam bagi satu kaum adalah yang paling baik bacaannya terhadap kitab Allah. Okay, kita kalau nak lantik seseorang menjadi imam dalam solat kita, kita lihat orang yang ada di sekitarnya. Siapa yang paling baik bacaannya? Ialah dialah yang sewajarnya untuk kita kedepankan sebagai imam. Tapi kalau semuanya sama, jika ternyata bacaannya sama baik, semuanya baca sama, kan semua kalau, kalau ada lima orang, lima-lima lah bacaannya bagus. Kita lihat orang yang lebih berhak ialah yang lebih alim terhadap as-sunnah. As-sunnah yang maksud hadis Nabi SAW. Baik, kemudian kalau semuanya bagus juga dari sudut kefahamannya terhadap as-sunnah iaitu hadis Nabi SAW maka di sini Nabi SAW memberikan garis panduan kepada kita dahulukanlah yang lebih tua, yang lebih senior lah cakap lebih tua orang marah pula ya yang lebih senior daripada mereka semua itu tadi kemudian dan jika ternyata usia mereka sama Okey, kalau semua lihat semua macam 40 kan ataupun semua 50 semuanya dewasa-dewasa kan. Jadi di sini Nabi kata lihatlah yang didahulukan adalah yang lebih dahulu keislamannya. Dan kita dapati kesemua ciri-ciri ini ada pada Abu Bakar radhiyallahu anhu. Semua itu ada pada Abu Bakar radhiyallahu anhu. Abu Bakar lah, maknanya secara secara kita nak kata secara ringkasnya kita nak kata di sini Abu Bakar adalah orang yang Nabi tunjukkan kepada kita orang yang paling baik bacaan Al-Qurannya dan paling bagus kefahamannya terhadap as-sunnah. Itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengedepankan Abu Bakar radhiyallahu an sebagai imam dalam solat. Okey. So, di sini sebagai kesimpulannya tadi eh kita ambil itu sebagai pembincangan kita yang terakhir. Sebagai kesimpulannya kita lihat ada dua petunjuk yang jelas kepada kita uh, kenapa Abu Bakar layak untuk diangkat ataupun dilantik sebagai khalifah sebagai pengganti Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah kewafatan baginda okey satu kerana pujian yang Nabi sallallahu alaihi wasallam berikan kepada Abu Bakar yang yang uh, kita dapati ianya merupakan sesuatu perkara yang uh, Nabi lihat tidak tidak ...ada pada sahabat yang lain. kan Itu kita dah pernah bincangkan. Okay, kalau sesiapa yang terlepas... Uh, ...mendengarlah perbincangan kita... ...boleh dirujuk pada video yang lepas. Okay, boleh dirujuk pada video yang lepas. Baik, kemudian... Uh, ...yang kedua ialah... ...Nabi SAW melantik Abu Bakar sebagai imam... ...bagi kaum Muslimin... ...untuk menggantikan Nabi SAW... ...sebagai uh, imam pada masa itu. Kemudian yang ketiga... ...Nabi sendiri menjadi makmum di belakang Abu Bakar radhiyallahu an. Baik, apakah pengajaran yang boleh kita ambil daripada perbincangan kita pada hari ini? Pertama, saya nak uh, kata begini. Pertama ialah kalau kita lihat tentang hadis yang Nabi baca berkenaan dengan orang yang Allah berikan pilihan yang mana bila Nabi baca Abu Bakar radhiyallahu an dia menangis mendengar apa yang dibaca atau apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tadi. Baik, saya nak simpulkan hadis tu begini. Kita Allah berikan pilihan. dalam hidup kita Allah berikan pilihan. Maka pilihlah apa yang ada di sisi Allah. Maknanya kita nak buat apa-apa perkara dalam kehidupan kita pilihlah hal yang diletakkan dalam agama kita sebagai sesuatu yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Ini adalah perkara yang seharusnya kita lakukan. Lebih-lebih lagi kita hari ini ya muslimah yang saya kasihi sekalian. Lebih-lebih lagi kita hari ini Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan kita dapat bertemu dengan bulan Ramadan. Kan? Okay? Sekarang kita berada pada satu Ramadhan, Alhamdulillah Allah berikan kita nafas untuk kita uh, berada pada bulan Ramadhan yang kita nanti-nantikan untuk kita untuk kita uh, bukan kita nak sambut Hari Raya, eh. selalu kadang kadang orang orang tersalah orang kata oh kalau kalau Ramadhan Hari Raya kan uh, kalau uh, puasa je Hari Raya contohnya kan, so kita begini bila Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan kita bernyawa, bernafas di bulan Ramadan. Di sini, Allah juga berikan pilihan kepada kita. Apa yang perlu kita lakukan ketika kita sudah bertemu dengan bulan Ramadan? Kita nak corak, kita nak corakkan Ramadan kita ni bagaimana? Kita pilih. Kita nak jadikan Ramadan kita Ramadan yang terbaik ataupun kita nak jadikan Ramadan kita adalah Ramadan yang biasa-biasa saja. Puasa, solat macam biasa kemudian waktu buka puasa makan begitu saja dan 24 jam berlalu begitu saja sampailah ke satu syawal itu pilihannya yang Allah berikan ataupun kita tak nak puasa lah mungkin ada orang yang ah, malah nak puasa tak kisahlah tak payah puasa kan mungkin ada orang memilih hal yang sedemikian dalam keadaan dia sudah Allah Subhanahu Wa takdirkan untuk bertemu dengan bulan Ramadan dan ini pilihan kita yang belajar agama, kita yang faham agama, kita yang sentiasa membaca al-Quranul Al Karim, kita yang sentiasa ikuti pengajian-pengajian, okay, kuliah-kuliah ni, kita sentiasa istiqamah dengan belajar ilmu agama, seharusnya kita memiliki satu pilihan yang tepat ketika kita sudah bertemu dengan bulan Ramadan, iaitu menjadikan Ramadan kita adalah Ramadan yang terbaik daripada yang sebelumnya memeriahkan Ramadan kita dengan amalan-amalan yang soleh, memeriahkan Ramadan kita dengan perbuatan-perbuatan yang baik. Memeriahkan Ramadan kita dengan sesuatu yang mungkin pada Ramadan yang lepas kita tak sempat untuk laksanakan. Pilihlah untuk buat sesuatu yang Allah redha dalam bulan Ramadan ini. Kita akan jadi muslimah yang baik. Kita akan jadi muslimah yang terbaik, saya kata. Jika sekiranya kita buat dan kita memilih yang terbaik untuk diri kita. Sebab itu saya kata tadi, pilihan itu di tangan kita. Kita nak pilih yang bagaimana? Terpulang. Terpulang. Kalau kita pilih untuk buat yang terbaik, maka Allah Subhanahu Wa Taala juga akan berikan kita dengan ganjaran yang terbaik. Lagi-lagi di bulan Ramadan ini ya, muslimah. Apa yang kita buat, masya-Allah Allah berikan ganjaran yang terbaik. Tetapi jika kita memilih untuk tidak ...mendapatkan yang terbaik itu tadi. Itu adalah pilihan kita. Itu adalah pilihan kita. Okey? Baik. Itu yang pertama, ya. Yang kedua ialah... ...usaha untuk kita perbaiki... Uh, ...bacaan Al-Quran kita. Okey? Usaha untuk kita perbaiki... ...bacaan Al-Quran kita. Uh, kerana apa? Bacaan Al-Quran ini... ...dia adalah sesuatu... Uh, bukan bacaan Al-Quran Al-Quran Al-Karim Al-Quran Al-Karim adalah kitab yang paling penting dalam kehidupan kita sebagai seorang yang beriman kepada Allah itu adalah petunjuk kepada kita okay? sebab itu kita lihat dalam perbincangan kita tadi berkenaan dengan Abu Bakar bila memilih menjadi imam kita kena pilih orang yang mahir bacaan Al-Qurannya. Mahir kefahaman as-sunnahnya. Kenapa kefahaman as-sunnah itu perlu dimahirkan? Sebab apa? Penjelasan-penjelasan dalam Al-Quran Al-Karim kebanyakannya adalah as-sunnah dalam, As dalam hadis Nabi SAW. Jadi, okay, kita ni ada tanggungjawab sebagai orang yang beriman, sebagai seorang Muslim untuk memperbaiki bacaan Al-Quran kita dan Kenapa tidak kita rebut bulan Ramadan sebagai satu peluang dan ruang untuk kita memperbaiki bacaan Al-Quran kita. Mungkin Al -Quran, bacaan Al-Quran kita adalah biasa-biasa sahaja. Kan? Bacaan Al-Quran kita biasa-biasa saja. Atau mungkinlah saya kata, maaf saya kata begini, kita memang tak pandai langsung membaca Al-Quran. Kenapa tidak? Kita jadikan Ramadan kita pada kali ini satu ruang dan peluang untuk kita belajar Al-Quran untuk kita perbaiki tajwid kita, untuk kita kenal huruf al-Quran. Okey, untuk kita mantapkan kefasihan kita dalam membaca al-Quranul al Karim. Di samping kita mentadabbur, kita baca terjemahannya untuk kita memahami isi kandungan al-Quran itu tadi. Kerana apa? Kena ingat juga ya, bulan Ramadan, Allah kata apa? Syahrur Ramadan allazi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan adalah bulan yang mana diturunkan padanya Al-Quran. Hudal linnas wa bayinatim minal wa bayinatim minal uh, minal wa bayinatim minal huda wal furqan. Betul tak saya baca ayat dia tu? Okay. Uh, so di sini kita lihat dalam uh, dalam ayat tadi yang saya baca Allah Subhanahu Wa Taala Okay. menyebutkan bahawa sebenarnya bulan Ramadan adalah bulan yang diturunkan padanya al-Quran. Sebagai apa? Kerana apa al-Quran itu berperanan sebagai petunjuk kepada kita. Okay. Dan juga membezakan antara yang benar dan antara yang benar dan yang batil. Maka di sini, bayangkan, kalau kita sebagai seorang muslimah, kita membiarkan saja Al-Quran kita. Biarkan saja Al-Quran kita. Kita tak ada satu inisiatif untuk memperbaiki, untuk memperbaguskan, untuk mendekatkan diri kita dengan Al-Quran. Kan? Bermakna kita ni jauh daripada panduan ataupun guidelines yang telah Allah SWT berikan kepada diri kita dan al-Quran yang Allah Subhanahu turunkan pada bulan Ramadan itu tadi dia menjadi uh, sesuatu yang seharusnya kita pegang ia baik-baik. Kerana apa jangan lupa ya muslimah, al-Quran ini dia mampu untuk memberikan syafaat kepada kita di hari kiamat. Dalam sebuah hadis dalam sebuah hadis uh, dengan uh, sanad yang sahih disebutkan bahawasanya asyiam wal qur'an yashfa'ani lil 'abdi yawm al qiyamah yaqulu asyiam ay rabbi mana'tu ta'am wa shahawat bin nahar fa fi puasa dan al qur'an akan memberikan syafaat kepada seorang hamba pada hari kiamat saum iaitu puasa akan berkata kepada Allah ya rab wahai tuhan Aku telah mencegahnya dari makan dan minum, dari makan makanan dan syahwat di waktu siang, maka izinkan aku untuk memberikan syafaat untuknya. Dan Al-Quran juga berkata, okay, Al-Quran juga berkata, aku telah mencegahnya tidur di waktu malam, izinkan aku memberi syafaat untuknya. Jadi kedua-duanya iaitu puasa, okay, kita dalam bulan Ramadan kita berpuasa kan, dalam bulan Ramadan kita membaca Al-Quran kan, sebab tu tadi saya kata, kita jadikan peluang dan ruang Ramadan ini untuk kita mendekatkan diri kita dengan al-Quranul Al Karim, perbaiki kalau yang tak berhenti lagi nak baca, belajar kan? Ya bagus. Kerana apa? Kedua-duanya akan memberikan mampu untuk memberikan syafaat kepada kita dan Allah Subhanahu wa taala izinkan nanti kelak kedua-duanya untuk memberikan syafaat itu eh kepada orang yang telah bersungguh-sungguh berpuasa okay, dan bersungguh-sungguh membaca al-Quranul Al Karim dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti syafi'an li ashabihi yaumil qiyamah. Bacalah Al-Quran, sesungguhnya dia akan datang memberikan syafaat kepada para pembacanya pada hari kiamat. Sebab itu kita ni jangan kita ambil remeh dengan Al-Quranul al Karim. Kita dengan al quran al Karim jangan diambil remeh dia merupakan sesuatu yang penting dalam kehidupan kita. Kalau bolehlah kan, kalau kita kata kita tak mampu untuk katamkan Al-Quran pada bulan Ramadan, tak apalah bagi saya, kita ni sehari kalau kita dapat untuk baca setengah muka surat pun dah Alhamdulillah Muslimah. Kalau sehari kita dapat baca satu muka surat pun Alhamdulillah. Yang penting kita baca. Okay? Yang penting kita baca, kita buka terjemahannya. Kalau siapa yang ada kitab tafsir, kan yang terjemahan lah. Sebab sekarang kitab tafsir pun banyak yang telah diterjemahkan. Dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Indonesia, dalam bahasa Melayu kan. Ambil kesempatan ini. Untuk kita buka Al-Quran Al-Karim, kita baca Al-Quran Al-Karim, kita baca terjemahannya, kemudian kita baca tafsirnya, lalu kita hayati. Dan kita amalkan. Insya Allah kehidupan kita adalah kehidupan yang bahagia dunia dan akhirat. Itu saja muslimah untuk pengisian kita pada hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kepada kita dengan kekuatan untuk terus menempuhi bulan Ramadan dalam keadaan kita uh, dalam situasi saya kata apa? pemutus rantaian. Ah uh, itu bahasa Melayunya, pemutus rantaian. Mudah-mudahan kita semua dalam keadaan yang sabar dan kuat dan Ramadan itu sendiri kan merupakan bulan yang mengajar tentang erti kesabaran. Inilah masanya untuk kita apply kesabaran itu tadi. Bagaimana kita nak jadi orang yang sabar? Lihatkan, buktikan dalam keadaan kita yang berpuasa, dalam keadaan kita dalam keadaan kita pada bulan Ramadan ini, ialah peluang untuk kita mempraktikkan kesabaran lebih-lebih lagi dalam keadaan kita pada masa ini. Okey, itu sahaja muslimah. Insya-Allah kita jumpa pada minggu hadapan. Saya tutupi kuliah kita pada hari ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.